Tak apa tak aku heal kawan jauh. Mati juga tu. Kau punya auto attack pun tak. Jangan heal kat bottom, kat top by the way. Eh, hey, tengok farm TF tu. Stylo. Oh, tim farm Nasu sama. Farm Nasu sama tengok si TF. This is really bad. Sama lah, mamat bodoh ni. Oh, aku mati kot? Yep. Alah, babi lah dia ulti aku, pantat dia. Babi aku, alah. Okay, I'm dead, thanks. Babi dia ulti aku tak dapat.